apa ni, solat gerhana perlu dengan betul-betul melihat gerhana tu, atau cukup dengan mendengar khabar dari TV, Facebook yang mengatakan dah berlaku gerhana? Sebab kadang-kadang berlaku gerhana bulan, kat Facebook viral, tempat saya tak nampak pun. Mungkin sebab awan mendung atau hujan kot. Okay. Dia macam ni ya. Kalau nak solat, pastikan sebab dia ada secara yakin. Itu memang waktu. Kalau kita nak solat, kita nak solat zuhur, asar, mesti masuk waktu dia, mesti kena masuk. Okey, ulama kata secara yakin. Ataupun kalau tak ada benda, alat-alat yang boleh meyakinkan, secara sangkaan yang kuat, iaitu dengan ijtihad. Baik, sekarang ni berlaku gerhana. Gerhana Facebook. Luar rumah tak ada. Gerhana apa? Hujan ada lah. Ya. Okey, kita kena faham. Gerhana ni ya, dan apa gerhana bulan ke matahari, memang kalau dia berlaku, dia tak akan berlaku satu dunia. Dia hanya pada kawasan tu. Sebab bulan ni bulan, ini bukan rata. Okey, tu satu. Okey, yang kedua, soalan ni kata kena betul-betul ya. Ya, sebab kita nak semayang ni mesti kena ada sebab dia secara yakin, ataupun sangkaan yang kuat. Okey, dalam Facebook lah, kita tengokkan dalam Facebook. Oh, ada lah. Nak tahu ada ke tak, keluarlah tengok, ataupun cari lagi berita. Faham? Mungkin ni Facebook yang bulan lepas punya keluar, ataupun entah mana Facebook dia keluar tiba kan. Kadang dalam gambar Facebook kita, Allah, banjir kat Melaka ni. Tengok tarikh, Allah, 2021 rupanya. Ya, jadi kena pastikan dulu. Dia bukan setakat kita scroll tengok, oh gerhana, bismillah, jom gerhana. Allah, tuan-tuan dan puan-puan, gerhana. Kalau macam tu bukan maksud yang penyoal lah. Maksud orang tanya tak macam tu kot. Ya, setakat tengok Facebook dan ada sangkaan yang kuat memang berlaku. Dan dia tanya orang tu, lepas tu dia semak pula macam mana kat Jalan Negeri Melaka contohnya kan. Sampai macam tu bolehlah sembahyang. Kalau setakat scroll ataupun dalam TV dan benda tu masih diragui, belum lagi sampai berlaku ataupun lahir sangkaan yang kuat, ketika itu dah boleh solat gerhana matahari. Walaupun tengok orang lain semua macam biasa tak solat pun, itu tak payah, sebab ramai juga orang tak solat, faham? Kita tengok pada sebab tu berlaku ataupun tidak. Ingat, secara yakin memang kita nampak, memang nampak jelas secara yakin, masya Allah, ataupun sangkaan yang kuat melalui berita orang-orang alim, melalui TV ataupun Facebook yang diceritakan oleh orang yang berpengetahuan dalam bab itu, dan tengok tarikh pun okey juga. Memang ini macam tu lah. Jadi hasil jawapannya mesti kena yakin ataupun sangkaan yang kuat. Allah subhanahu wa ta'ala a'lam, insyaAllah.